kuakui sucinya cinta yang kau beri. Kita saling kasih mengasihi dengan setulus hati. Ayah ibu merestui menyatu. Datuk datuk, datin datin, tuan-tuan dan puan-puan. Pertama-tamanya marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya maka rancangan majlis kita pada hari ini menjadi kenyataan. Di kesempatan ini juga kami sekeluarga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua tetamu yang sudah hadir pada hari ini dan terutamanya kepada rombongan yang kami raikan pada hari ini yang diketuai oleh Datuk Haji Muhammad Khalid. Kerana tanpa kehadiran mereka, kami yakin dan pasti majlis ini tidak akan lengkap. Hadirin yang dihormati, sesungguhnya saat paling bahagia bagi kedua ibu bapa semasa hidup ialah ketika berlangsungnya pernikahan anak mereka. Sanak saudara, kaum keluarga, jiran tetangga dan sahabat pandai diundang dan jika berkesempatan mereka akan turut memeriahkan majlis pada hari ini seperti majlis kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, awalan أريد أن شكرا جزيلا على مساعدتك على كل شيء في هذه المجلس وهذه الوليمة. ثم أنت هو الشخص الذي سهل العمل ومحترف للغاية وملتزم في عمله وإنه جيد جدا في عمله وأوصابه حقا للجميع. شكرا جزيلا. أياك جزاك الله. Cousin of the bride and the family today. So this is my review to the MC, which I didn't get his name. What's your name again? Shazman. Shazman. Okay. So to me, he is a person who's very easy to work with. He's very committed. So for example, last night he came to discuss with the entire family, and also he stayed until very late at night. I think around 11 p.m. And at the same time, he is very involved. So he didn't only listen to our discussions, but he also gave his input. So I think that's very helpful, especially when it comes to MCing. You need to know the flow of the reception, and you also need to give your ideas. So I think he was very committed to show that he was playing his part. And then one thing that I was very impressed with was that he was unwell this morning, but he tried his best to make it to the reception, to make it on time, even though he had problems in the beginning. So I'm very impressed with his workmanship and his professionalism on that point. And lastly, I think also I would recommend him because of his punctuality, and he's also very friendly with everyone. So I think that for brides or grooms or any events out there who are looking for an MC to work with, I would recommend Shazman. And hopefully you will have the same positive experience as my entire family. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Haji Muhammad. Saya ipar kepada pengantin puan. Ini isteri saya, Farah Nabilah binti Zaini, anak adik kepada pengantin perempuan. Jadi pertama-tamanya kami bersyukur kepada Ilahi kerana sekali lagi diberi peluang untuk mendapatkan khidmat Shazman Tajuddin lah sebagai MC kami pada kali ini. Jadi untuk pengetahuan semua, majlis perkahwinan hari ini berlangsung dipikirkan dengan jayanya di Dewan Perkim Shah Alam. Jadi sepanjang kami berurusan dengan Shazman, alhamdulillah segala perancangan nampaknya berjalan dengan lancar, dan kami berharap agar dapat lebih lagi bekerjasama dengan Shazman untuk bahagian harapan. I really recommend Abang Shazman punya work because of her and his professionalism and everything. So Thumbs up. Lagi satu. Sekali lagi kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Aman Shazman kerana sudi meluangkan masa dan sudi untuk menjadi MC untuk program ini. Okay, terima kasih. Alright. Okay. Assalamualaikum.
Saya Zain Yusof, ucap apa ni, hari ini langsungkan upacara perkahwinan anak sulung saya. Alhamdulillah majlis berjalan lancar dan majlis pun dah upacara penutup. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Azman bin Tajuddin kerana telah menjadi MC kami pada hari ini dan banyak telah menyelamatkan majlis juga lah. Jadi acara pun berjalan lancar dan alhamdulillah tetamu-tetamu pun happy lah dan balik dengan senang hati insyaAllah. Jadi saya insyaAllah kalau ada ke lapangan di masa hadapan pun, kalau sebab saya ada lagi 4 orang anak, insyaAllah kalau boleh Syazman boleh diambil sebagai MC lah. Sekian, terima kasih.